Wah, laju betul eh. Ha, ini hari saya komplain ni dekat kilang Honda, kat kilang Honda Jalan Keluli 10. Kerana apa? Kerana dia kilang besar ke? Ha? Bayong besar ke apa? Kawan. Seorang pemandu lori meluahkan rasa kecewa dengan pihak berkuasa kerana melaksanakan tugas penguatkuasaan yang dianggap sebagai double standard. Menurutnya, apabila lori diletakkan di bahu jalan, maka pihak berkuasa akan segera mengambil tindakan saman ke atas lori tersebut. Namun jika kereta yang melakukan kesalahan yang sama, pihak berkuasa hanya membiarkan sahaja walaupun kereta tersebut telah menghalang lalu lintas. Aduan rakyat. Ha, tengok jalan ni kan. Ha, itu hari kawan saya kena apa saman dekat entian lori. Dia parking dekat bahu jalan sekejap je. Tapi dekat sini awak tengok, dia parking bukan sekejap tau. Daripada waktu kerja sampai habis bekerja, makan jalan ni. Bukan atas bahu lagi dah, dah makan jalan sebelah dah. Kita orang kalau lalu sini akan mengalah antara satu sama lain. Tunggu orang sana lepas dulu ke, orang sini lepas dulu ke, eh? Tapi tak ada tindakan daripada mana-mana pihak, eh? Dia menyepi gitu je. Kerana apa? Kerana dia kilang besar ke? Ha? Bayong besar ke apa? Kawan saya sekejap je pergi makan, parking dekat bahu jalan sekejap je, disaman. Alasan dia cakap ada orang komplain. Wah, laju betul eh. Ha, ini hari saya komplain ni dekat kilang Honda, kat kilang Honda Jalan Keluli 10. Ha, saya komplain. Dia makan jalan memang parking hari-harilah. Tak apa, kesusur sana pun ada lagi.